Jadi kedua ialah dari segi newspaper tadi, newspaper cutting tadi, saya setuju dengan penama Kota Belud supaya penama statistik itu ditunjuk dan terusnya penama menerus penama terus memberi statistik tetapi janganlah memberi gambaran kerana ia melibatkan safety penama safety perception dengan izin. Kalau saya cukup masa, saya ada satu perkara. Ya, habis masa ya, Umat. Akhirnya saya lari. Ada apa nama Kota Belud jangan lari. Tuan Pengerusi, kalau kita perlu akur kepada apa yang dinyatakan oleh Tuan Pengerusi kan. Jadi saya terpaksa ikut akur sebelum ini. Batang Sadong. Batang Sadong tak bagi jalan. Kita sebagai pemimpin nak ikut. Saya ada satu perkara lagi. Tak, saya nampak ni depan ni tak faham. Belum saman tu menentang apa? Saya nak menyarankan kepada Menteri. Mana ada kena bayang saman? Saya nak menyarankan kepada Menteri. Sorat tu sorat saman. Saman tu suruh pergi mahkamah. Saya nak menyarankan kepada Menteri supaya lebihkan. Duduk buat undang-undang pokok sena, saya bercakap pokok sena. Surat saman, suruh pergi mahkamah, bayar saman. Pokok sena, pokok sena. Tuan Pengerusi, boleh off lah mic dia tu. Dia tak ada otoriti untuk ucap. Jadi pembuat undang-undang tu jadi celaru. Pokok sena, duduklah. Tuan Pengerusi.